Hari ini kita di Sungai Tenggih Selatan bersama dengan Brother Ijat untuk sama-sama kita lihat satu projek pertenakan udang gara air tawar. Okay, nama saya Izzat Akil Usman. Umur saya 27. Saya berasal daripada Kedah sudah berkahwin dan anak, anak seorang. Saya buat pengurusan untuk udang kara air tawar ni hampir lebih kurang dalam 6 bulan ke 7 bulan. kita daripada penduduk setempat dan orang luar memang terlampau apa ni lah. Maknanya kita pun kadang-kadang saya pun hidup tak cukup. Dari segi orang kata permintaan tu saya kadang-kadang tak boleh nak, nak ikut. Untuk tenaga undang karang ni mula-mula saya terlibat dengan satu khusus uh -huh. daripada anjuran uh, penduduk sempat lah uh -huh. daripada FEDA Sungai Kini. Uh -huh. Mula-mula saya dapat induk 4 ekor. Uh -huh. Saya dapat induk 4 ekor. Saya nampak benda ni ada potensi bila saya buat satu set kolam sendiri. Saya tengok dah ada permintaan, orang dah start minta walaupun saya baru beli 20 ekor. Jadi uh -huh. uh -huh. saya buat untuk saya tambah kolam lagi. Lepas tu saya buat kolam yang lebih besar dan saya sekarang ni boleh buat untuk projek untuk jual set kolam dan saya jual induk sekali. Eh, sekarang kita berada di mana uh, udang ni diternak? Di, di, dalam indoor ke secara indoor ni? Eh, Cik sehat, boleh terangkan sikit macam mana? Eh? Uh, cara saya buat ternakan, kita tengok berapa size tank. Kena tengok dulu berapa size tank berapa keluasan yang kapasiti yang sesuai untuk masuk dan kita kena tahu berapa saiz induk yang sesuai untuk masuk. Satu set kolam ni kita akan tahu kuantiti uh, quantiti, tak boleh terlampau padat sebab yes. nanti kalau kata terlampau padat so nanti yang jantan dan betina dia bayar nak Dia akan ada gangguan. Satu kolam tu mesti ada berapa ekor jantan, berapa ekor betina. Untuk jantan uh, satu ekor, betina dua ekor. Oh, macam satu kolam ni saya selalu akan letak lebih kurang anggaran uh, dalam berapa uh, jantan saya letak lebih kurang dalam empat ekor atau uh, jantan empat ekor, betina saya akan letak enam atau uh, ada ke ekor. Kalau dia dah bertelur, uh, kena asingkan betina ke atau biarkan dia kerja kat yes, dia kena perlu asingkan betina. Hmm. Tapi jangan terlampau awal sebab kejap lagi kalau kita pegang, Uh, dia akan buah telur so, sebab dekat tangan kita ni ada material uh -huh. dekat tangan kita ada material sebab tu kalau boleh kalau dalam proses kita nak buat pengasingan uh -huh. kita perlu cari bekas yang sesuai yang ditebuk bahagian bawah uh -huh. supaya nanti kita dah asingkan dia anak tu akan dilepaskan daripada lubang-lubang tu oh. ni yang pertama jangan pegang Okay, ni adalah contoh lobster betina. Kalau kita tengok kat sini, sepit dia tadi kat bawah tu tak ada warna merah. Kat eh. bahagian kaki dia ni. Aha. Uh -huh. Dekat bahagian kaki pertama dengan kaki kedua ni, dia akan ada bintik tu, dua biji. Oh, dua bintik je yeah, ha. ya. Yeah. Oh, okey, okey. Bintik ni. Yeah. Jadi kalau bila dia bertelur, telur tu akan duduk di bahagian sini lah. Telur dia tak duduk bahagian sini, dia oh. akan duduk bahagian sini. Oh, di bahagian ha, bawah so ni. So, dia akan tutup perut dia. Dia akan tutup oh. perut dia dia akan lipat uh, so kita tahulah yang tu telur, telur oh ok ok dia ambil masa lebih kurang dalam 6 minggu untuk telur tu matang dan dia akan lepas anak oh dia ada saya dia buat set kolam A dan set kolam B set kolam A harga RM300 dan set kolam B harga RM370 dan saya akan bekalkan sekali dengan makanan anti klorin uh, penyawuk sekali dengan induk untuk 15 ekor maknanya yang tu memang dah set kolam komplit maknanya tinggal untuk bela saja. kita tengok daripada atas sampai bawah yang ni dia start daripada motor pump Air akan naik untuk filter dulu So dia akan tapis daripada sini dia akan masuk dalam ni dalam ni kita selalunya aa, kita boleh letak sama ada induk kecil okay. ataupun kita letak induk yang bertelur pastikan ruang overflow dekat atas ni kita kena tutup guna berbelah haluslah maknanya cari yang oh, cari yang jaring, jaring. Ah, yes, oh lagi, lagi halus seperti ni okay. supaya anak tu tak keluar tak daripada keluar. tak keluar daripada tang kamu okay. yang ni segulung pada kita juga sama ni kita nak letak induk yang kita nak kawinkan ke ataupun induk yang bertelur besar oh. so, yang ni dengan yang ni, besar, yang ni saya letak induk besar yang ni saya letak yang kecil dan yang ni yang saya letak yang kecil juga sebab yang untuk bertelur saya akan nasihkan di tempat lain dulu sementara waktu hmm. dia ni lebih kepada memang suka duduk tempat gelap sebab dia lebih kepada suka bilik yang gelap dan dia akan duduk dalam waktu mana dalam kalau dia lebih kepada keluar untuk cari makan pun dalam pukul tujuh oh. dalam pukul tujuh malam ataupun pagi mana pagi tu pukul enam dia dah bagi, dah boleh bagi makan pers tujuan utama untuk yang saya letak okay, rock rock baru ini yang orang panggil Bayuri ring okay. so dua ni sebenarnya tujuan dia untuk formah bakteria okay. macam dia lebih kepada kita letak uh, dia bakteria baik untuk uh, dia punya dalaman badan dalaman di di dalam Kat dalam ni pun saya ada letak yang dia kurang satu uncang. Dia terus satu uncang. Maksudnya dalam oh, ni set lah. Set dia. Mana satu set terus. PVC uh, ni. PVC uh, ni tujuan dia untuk perumah uh, lobster. Oh. Kita rumah kita tak letak cukup. Bila sampai waktu dia untuk bersalin kuning. Mm uh -huh rumah tak ada so dia akan kena serangan daripada Oh, lobster, lobster, lain mak maksudnya function dia ni lobster bila dia nak bertukar kulit yes. dia, akan masuk dalam ni yes. dia akan oh. tukar dulu, dan uh -huh. dalam uh, lepas dia lepas pesan kulit udang tu akan lembut dia ambil masa di kurang dalam 12 jam untuk ikhlas ni macam daripada 1 inci ke 2 inci dia akan bersalin kulit berapa kali satu uh, bulan dia setiap oh. bulan dia akan bersalin kulit oh, maksud se setiap kali dia nak makin membesar dia akan bersalin kulit. yes, setiap kulit dia akan membesar dia akan dia akan bunyi lah oh dan yang apa yang menarik kat sini kita tengok bekas yang digunakan ni uh, mungkin uh, secara DIY lah uh, kita tanya orang ejek macam mana dia boleh terfikir nak guna bekas ni untuk uh, peternakan ni kita ada join untuk group kita ada join untuk grup lobster, untuk Facebook ada untuk Telegram ada untuk WhatsApp ada kita ambil ilham daripada situ so kita cari barang-barang yang tak perlu kita buat modal di barang yang ada dalam rumah yang kita tak pakai so kita gunakan benda itu untuk kita olah benda-benda ni mana okay, yang kita okay. nampak saya pakai tiga getah. Uh -huh. So cost dia lebih terlampau, lebih terlampau, rendah. terlampau rendah. Lepas tu yang untuk rak ni, rak ni sebab kita tak pakai kan. Puas atas, atas ni saya buat kita. Yang kedua bawah ni saya ada letak induk. Oh. Induk yang saya nak kahwin kan. Oh ok. Ok, lepas tu sama juga. Untuk tingkat-tingkat seterusnya pun sama juga. Saya letak. Ada induk dalam lah. Ya. Semua oh. ada induk yang saya nak kahwin kan. belakang ni selalunya boleh besar sampai berapa inci? Okey, yang besar saya pernah uh, jumpa saya 8 inci. 8 inci. Saya 8 inci. Jadi dia baru saya lebih kurang dalam 4 ke 5. Oh, 4 ke 5 inci. So, kalau 8 inci tu anggaran badan dia lebih kurang panjang bukan sampai sini. Tapi saiz ni dah boleh makan lah. Saiz ni memang dah saiz untuk kena makan. Kena oh, makan okay. Pening. Untuk anggaran saya pengeluaran untuk udang ni, satu untuk satu bulan lah. Kurata satu bulan lebih kurang dalam 500 ekor mana yang tu memang saya perlu ada dekat saya tu dan saya perlu run benda tu tujuh setiap bulan ni makanan utama dia ni pelet lah ya uh, dia pelet dia pelet 3 hari bentuk turut saya akan bagi pellet. Ah okey. 7 pagi dan 7 malam. Okey. Oh, Tengoklah time. pada kuantiti udanglah. Maknanya dia satu satu ekor saiz besar-besar ni uh -huh. dia akan makan pellet ni bepon dalam 3 ke 4 biji saja. Oh. Kepala ikan bilis. Oh kepala ikan bilis ya. Kepala ikan bilis. Kepala ikan bilis hmm. ni sebelum kita masukkan dalam kolam a uh, saya selalu hancurlah. Oh. Nah, kita hancur-hancurkan jadi kita campak je dalam kolam. Oh. Ha, sebab dia ada hasiat untuk ha, uh, untuk lobster lah. Tapi, ha, tapi jangan terlalu banyak kita letak ah, sebab nanti okay. dia akan keruhkan air. Okey okey. Ha, maknanya uh, pastikan udang tu makan kembali ikan ke bilis. So hmm. Ha, lepas tu yang ni yang uh, yang ketiga lah. Yang ketiga ni kacang hijau tadi. Yang saya larukan dekat air uh -huh. dan saya letak dalam kolam. Oh. Yang ni saya letak lebih pun tak ada masalah. Uh, kita letak lebih dia akan tumbuh akar. Oh, okey. So dia akan jadi macam toge. Uh ha ha. Toge tu pun dia akan makan. Oh, okey okey. Uh, Jenis -jenis penyakit biasa. penyakit, dari segi penyakit uh, dia akan naik lumut dekat badan. Oh. Dekat bahagian, bahagian badan ni dia akan ataupun dekat bahagian penyepit-penyepit ni dia akan naik lumut. Oh. Oh. Macam uh, fungus. Fungus okey. Ah uh, fungus. Fungus ni uh, kalau terlalu banyak dekat badan ni, dekat bahagian saluran pernafasan dia dia akan tersangkut. So dia tak boleh bernafas, hmm. so dia akan mati. Dia ni itu jantan, dia lebih kurang dalam 4 ke 5 inci. Berbeza jantan dengan betina ni, bahagian sepit ni, bahagian kalau jantan dia ada warna merah kat sini. Jadi dia lembut. Oh. Ah ha, merah ni lembut. Kalau kita nak tahu dekat bahagian bawah ni, uh -huh. bahagian kaki hujung ni dia akan ada dua betul ni. Uh Tapi -huh. betina, bahagian sepit atas ni dia tak ada, dia tak ada warna. lepas tu dekat bahagian sini dia tak ada bonjol ni. Uh -huh. dekat bahagian kaki pertama dengan kaki kedua ni dia akan ada satu bintik bulat dekat sini, dua biji. Okey okey okey. So macam mana nak dia nak cari jad ni? Uh, nombor telefon saya 011 10 9341 01. Boleh WhatsApp saya dan uh, boleh contact lah mana bila-bila masa saya akan buat satu grup. saya memang ada group saya sendiri dalam tu saya akan terangkan benda-benda apa mana segala apa ilmu yang kita ada ataupun permasalahan dari segi lobster kita akan kongsi semua dalam buka FB lobster saya sendiri dalam kera PJJ Udang PJJ yes, eh. Uh, Udang, kara kara PJJ. Udangkara Udang PJJ ni saya lebih kepada tertumpu. Uh, saya letak nama tujuan PJJ ni. Mm -hmm. uh, pembelajaran jarak jauh. Oh, okey, okey. Okay. Pada penonton di luar sana, Sekiranya anda berminat dengan peternakan udang kara air tawar ni, bolehlah cari Encik Ijat tadi. Dan kita berharap video kali ini dapat memberi manfaat kepada semua. Terima kasih. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe.